bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak tiba di Istana Kehakiman pada jam 9.10 minit pagi menaiki kereta Mercedes-Benz diiringi polis dan pasukan pembelaan. Suasana di perkarangan Istana Kehakiman lengang walaupun sekumpulan individu dilihat hadir tanda sokongan moral kepada bekas Perdana Menteri itu. Kawalan keselamatan di sekitar kawasan mahkamah diperketat dengan kehadiran anggota polis manakala pagar besi turut ditempatkan di semua pintu keluar dan masuk Istana Kehakiman.